السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Yang saya hormati seluruh jawatan kuasa pengurusan Baitul Salam ini. Seterusnya yang saya kasihi muslimin dan muslimat Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Pada malam ini kita bertemu sekali lagi di dalam majlis pengajian bulanan kita menggunakan kitab Mukhtasar Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil 'Ibad yang ditulis oleh salah seorang pensyarah daripada Jamiatu Al-Malik Saud, University King Saud di Arab Saudi. Yang mana kitab ringkasan ini diringkaskan daripada ketebalan ataupun beberapa jilid kitab yang ditulis oleh Al-Imam Ibnul Al Qayyim rahimahullahu ta'ala. Dan malam ini dalam majlis huraian dan kupasan kitab muhtasar ini setelah kita melalui proses mukaddimah kitab pengenalan berkaitan dengan penulis kitab kita Ibnul Qayyim Majlis kita kali yang kemalam ini adalah majlis yang kelima. Dan sekiranya kita melihat atau mengimbau kembali perbahasan dalam kuliah yang lepas, kita berada masih lagi di dalam Muqaddimatul Musannif. Pendahuluan atau kata-kata aluan yang diberikan oleh Al-Imam Ibn Al-Qayyim Rahimahullah. Dan saya pada malam ini juga ingin menyambung perbahasan kata-kata Ibn Al-Qayyim di dalam mukaddimah kitab ini. Sehinggalah kita masuk pada malam ini pada perenggan yang kedua daripada mukaddimah Ibn Al-Qayyim ke atas kitab Zadul Ma'ad yang mana beliau menyebut seperti berikut. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala huwal manfaridu Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-munfaridu bil khalqi wal min al makhluqat. Kata Ibnu Al-Qayyim, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang bersendirian, yakni yang tunggal dalam beliau ataupun dalam dirinya menciptakan makhluk-makhluk dan juga melakukan ikhtiar proses pemilihan ke atas tiap makhluk-makhluk tersebut. Qala Allah Ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Dan Tuhan kamu dia adalah Tuhan yang menciptakan apa sahaja yang dia mahu dan dia melakukan pemilihan. Ayat ini adalah daripada surah Al-Qasas ayat yang ke-68. Daripada ayat wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ada dua sifat fa'liyah bagi Allah. Sifat perbuatan bagi Allah. Kita tahu yang Allah ini ada dua sifat utama. Yang pertamanya sifat zatiah, sifat zat bagi Allah. Yang keduanya sifat fa'liyah, sifat perbuatan Allah. Kalau kita mempelajari akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah kita faham dua ini nescaya yang selebihnya lebih mudah untuk kita faham. Saya ambil contoh sifat zat Allah dan sifat perbuatan Allah. Sebagai contoh zat Allah ini mempunyai apa yang disebut sebagai wajah dan seumpamanya. Ini adalah zat zat Allah tetapi perbuatan Allah ini seperti Allah yang memberikan rezeki, yang menurunkan hujan, yang menciptakan, yang memilih dari kalangan makhluk, ini sifat fa'liyah bagi Allah. Secara mudah, kalaulah zat antara kita dengan Allah sama atau tidak? Tidak sama. Kalaulah zat pun tidak sama, mana mungkin perbuatan Allah sama dengan perbuatan makhluk. Sebab pada hakikat zat pun dah tak sama dan fa'aliyah ini terhasil daripada zat. Jadi kalau kita katakan bahawasanya Allah ini contoh As-Sami' mendengar, Al-Basir melihat. Maka ini sifat perbuatan bagi Allah, Allah mendengar, Allah melihat. Maka kita pun kata bahawasanya manusia juga mendengar, manusia juga melihat. Tapi kita lihat zat Allah dengan zat manusia pun tidak sama. Bagaimana mungkin pendengaran Allah sama dengan pendengaran kita. Jadi sebab itu fa'liyah fa pun dia tidak tidak sama. Sebab itu kata para ulama, Al-ittifaku fil asma' la yalzam minhu al-ittifaku fil kalau ada persamaan pada nama, sama sekali tidak melazimkan mesti sama pada realiti atau hakikat. Sama pada nama mendengar, tapi hakikat pendengaran tak sama. Sama pada sifat perkataan basir melihat tetapi hakikat pendengaran Allah sama sekali tak sama. Saya minta maaf. Penglihatan Allah sama sekali tidak sama dengan penglihatan makhluk. Kerana apa? Zat pun tidak sama. Jadi berbalik kepada ayat Al-Qasas 68 ini Allah ada disifatkan dengan dua sifat fa'liyah perbuatan. Yang pertamanya khalaqa Allah cipta. Yang kedua ikhtara Allah melakukan pemilihan. Khalaqa Allah apabila Allah menciptakan khalaqa ini fi'il. Fa Maka fa'ilnya adalah khaliq, yakni Allah adalah Al-Khaliq. Dan satu-satunya yang mencipta keseluruhan makhluk ini adalah Allah. Sebab itu disebut oleh ulama-ulama tauhid, kullu ma Allah fahuwa makhluk. Semua selain Allah adalah makhluk. Maknanya apa sahaja selain daripada Allah maka ia hakikatnya adalah makhluk. Dia bukan khalik. Kerana tunggal khaliknya adalah Allah Subhanahu wa taala semata. Dan Allah bersifat dengan sifat menciptakan. Kalau kita nak bahas berkaitan dengan isu ini dari sudut tauhid, dari sudut perbahasan akidah, maka dia boleh jadi perbahasan yang panjang. Saya hanya kupasan ringkas kerana makam kita di sini adalah perbahasan sirah. Tetapi saya nak sebut bahawasanya bila Allah cipta seluruh makhluk, Utamanya Allah cipta tiga makhluk yang utama saya bagi contoh. Yang pertamanya Allah ciptakan tempat. Setiap tempat yang berada di mana sahaja kawasan, maka ini adalah makhluk Allah. Tetapi selepas kita kata Allah cipta, apa yang Allah buat? Selepas Allah mencipta, Allah lakukan apa? Pemilihan, ikhtiar yang kita kata wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar dan Allah pilih. Maknanya selepas Allah cipta tempat, Allah pilih bukan semua tempat tu sama mulia dan kedudukan. Menunjukkan ada certain tempat yang lebih mulia dan istimewa berbanding tempat-tempat yang lain yang mana kalau diikutkan secara umum semua ni Allah cipta. Tetapi dari sudut pemilihan tu berbeza-beza. Tempat ni Allah tak pilih tetapi tempat ni Allah pilih untuk dimuliakan. Sebab itu kita ada tiga masjid yang utama dalam dunia ini bagi kalangan umat Islam. Walaupun kalau diikut agak-agak, kalaulah seluruh dunia pada hari ini, berapa agaknya jumlah masjid yang ada di atas muka bumi? Pasti banyak. Tetapi adakah semua masjid ini sama mulianya di sisi Tuhan? Maka jawapannya tidak sama. Mulia betul, tapi dari sudut kemuliaan yang lebih tinggi kita kata tidak sama. Dari sudut ranking kedudukan utama yang paling tinggi adalah Masjidil Haram. Sebab itu kata Nabi alaihi salatu dalam mensifatkan beza Masjidil Haram dengan Masjid An Nabawi Asy-Syarif. Nabi kata salatun fi masjidi hadza khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al masjid al haram. Salat dalam masjid Nabawi lebih baik sebanyak seribu kali ganda berbanding salat di masjid-masjid yang lain, melainkan masjid al haram. Karena masjid al haram seratus ribu kali ganda, masjid Nabawi seribu. Dan kemudian barulah datangnya Masjid al Aqsa yang sebahagian hadis walaupun bertaraf daif menyebut sebagai 500 kali ganda berbanding masjid-masjid yang lain. Apa faedah yang kita dapat daripada hal ini? Menunjukkan setiap tempat tidak sama berkat dan mulianya di sisi Tuhan. Jadi kita kena jelas dalam hal ini. Jadi bila berbeza kemuliaan, dia menyebabkan berbezanya amalan dan dosa yang dilakukan dalam tempat tersebut. Contoh Buat dosa dalam Dewan baitul Salam sama ke dengan buat, do buat dosa dalam masjid negara? Tak sama. Buat dosa di sini, sini bukannya Dewan Masjid, bukan dianggap sebagai rumah Allah, walaupun dinamakan baitul Salam dan Allah bernama dengan nama As Salam. Tapi nak kata ini masjid tidak tepat. Tapi tempat solat boleh. Cuma kita kata kalau buat dosa di sini tak sama kita buat dosa dalam masjid negara, kerana itu rumah Allah dan sini bukan. Jadi apatah lagi bayang kalau orang mengumpat dalam masjid biasa dengan dia mengumpat dalam Masjidil Haram. Beza dosa dia. Sebagaimana pahala digandakan dalam Masjidil Haram, di situ jugalah dosa dibesarkan. Maka sebab itu kita kata bila berbezanya Allah pilih ini menjadikan kita punya pahala berbeza dan juga dosa kita juga dianggap sebagai berbeza. Selain Allah cipta tempat, Allah ciptakan masa. Yang mana kita hidup dalam dimensi masa. Yang mana manusia pada hari ini kenal yang bersifat dengan saat, minit, jam, hari, minggu, bulan dan juga tahun. Tetapi adakah daripada masa-masa yang kita hidup ini, kita anggap masa-masa ini sama sahaja ke di sisi Allah ataupun ada yang lebih mulia melebihi masa-masa yang lain? Jawapannya ada. Sebab itu dalam 12 bulan, ada bulan yang disebut sebagai empat bulan haram. Seperti yang Allah kata dalam Quran, Inna iddata syuhuri inda Allah isna asyara syahra. Fi kitabillahi yawma khalaqat samawati wal ard minha arba'atun hurum. Zalikad dinul qayyim falatazlimu fihin anfusakum. Sesungguhnya bilangan-bilangan bulan di sisi Allah ada sebanyak dua belas bulan yang termaktub di dalam lauhul mahfuz pada hari Allah menciptakan langit-langit dan juga bumi. Antara 12 bulan tersebut adanya 4 bulan haram. Dan kita sebut berkali bahawasanya haram di sini ada dua maksud. Yang pertama haram berperang di dalam 4 bulan tersebut. Dan yang kedua haram di sini membawa erti asyaddul hurmah. Sangat-sangat dihormati. Yang sangat dimuliakan. Maka yang dimaksudkan dengan bulan-bulan haram ini, bulan yang haram perang dan bulan yang sangat mulia. Iaitulah bulan Muharram, bulan Rejab, bulan Zulqa'idah dan bulan Zulhijjah. Jadi ini bulan-bulan yang mulia. Sebab itu buat dosa dalam bulan-bulan ini, kata Ibnu Abbas, diberatkan. Buat dosa diberatkan, kata Ibnu Abbas. Sebab Allah kata fala tazlimu fihin anfusakum. Jangan kamu menzalimi diri kamu dalam empat bulan tersebut. Walaupun sebahagian ulama berbeza pandangan dalam isu ini tapi kita katakan mengikut pandangan jangan zalimi diri dalam empat bulan haram tersebut. Dan selain daripada itu ada lagi bulan-bulan atau masa-masa tertentu yang Allah muliakan. Seperti dalam seminggu, yang paling dimuliakan adalah hari Hari Jumaat. Jadi sebab itu kita kata hari Jumaat tak sama dengan hari Khamis dan seumpamanya. Baik, selain Allah cipta tempat, selain Allah cipta masa, Allah cipta apa lagi? Allah cipta manusia. Daripada zaman datuk kita Adam alaihissalatu wassalam sehinggalah ke hari ini dan sehinggalah akan datang menghampiri kiamat kelak. Bila Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan manusia, ada tak berlaku proses pemilihan dari kalangan manusia? Ada. Seperti mana dipilih tempat untuk dimuliakan, dipilih masa untuk ia dimuliakan, demikian ada manusia-manusia yang dipilih untuk dimuliakan juga. Adakah setiap manusia sama kedudukan di sisi Tuhan? Jawapannya tidak. Sama. Walaupun kawan ini manusia, dia manusia, kita manusia, saya manusia. Tapi kedudukan kita di sisi Allah tidak sama, sama sekali. Ada dari kalangan kita ini yang hadir dengan penuh ikhlas. Ada yang hadir dengan tidak kurang dan seumpamanya. Maka ini membezakan kadar kedudukan kita di sisi Allah dalam penilaian amalan salih kita. Sebab itu, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamu Ahmad, di dalam Al-Musnad Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu taala anhu beliau bertanya kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Kata Abu Zar ya Rasulullah kam adadul anbiya wal rusul berapakah bilangan para nabi dan berapakah bilangan para rasul Maka Nabi kita jawab para nabi ini keseluruhannya 124000 orang 100 24 ribu orang. Ini bilangan para nabi yang disebut dalam hadis riwayat Ahmad itu. Tuan-tuan, dari sudut ratio atau secara purata, 124 ribu orang ini dibandingkan dengan semua manusia yang Allah cipta. Banyak ke sedikit? Kalau katakanlah 124 ribu orang nabi, Dibandingkan dengan lebih kurang 7 bilion umat manusia di dunia pada hari ini 1.24k per dengan 7 bilion Banyak ke sikit? Dia sikit Menunjukkan yang Allah mulia ni sedikit Jadi kita ni kalau nak ikut Nak jadi manusia ni nak jadi dalam kalangan yang apa? Sebenarnya yang sedikit sebab Sebab itu ada hadis yang Saya minta maaf Ada sebuah asar daripada Sayyidina Omar Satu hari bila Sayyidina Omar ini dia salat. Dia dia mendengar suara seorang lelaki di belakang beliau membaca satu doa dia kata Allahumma ja'alni minal aqallin. Ya Allah, jadikan aku ini dari kalangan golongan yang sedikit. Maka Umar dia tengok belakang dia kata, "Kenapa kamu doa macam tu?" Dia kata, "Sebab aku mendengar Allah berkata wa qalilum min ibadiyasyakur." Sangat sedikit hamba-hambaku yang bersyukur. Wa qalilum minhum sedikit dari kalangan mereka dalam ayat yang lain maka dia dengar maknanya yang bersyukur ni sedikit yang bertakwa ni sedikit yang beriman ni sedikit aku nak jadi golongan yang sedikit jadi sama kita ini walaupun kita lihat pada asal manusia yang Allah cipta ini ramai tapi yang terpilih ini sedikit maka terpilih para nabi sebanyak 124000 orang dari kalangan apa dari kalangan manusia yang Allah cipta Daripada 124K tersebut Kita dengar satu teori dan kaedah Kesemua Rasul adalah Nabi Bukan semua Nabi itu menjadi Rasul Kalau begitu kaedahnya Antara Rasul dan Nabi Siapa lagi banyak? Mesti Nabi lagi banyak Kerana semua Rasul adalah Nabi Tetapi bukan semua Nabi menjadi Rasul Maknanya dalam 124 ribu orang tu bukan semua menjadi Rasul. Sedikit. Maknanya berlaku lagi proses pemilihan. Berlaku lagi proses pemilihan. Maka Allah pilih dari kalangan 124K itu. Berapa orang dalam hadis riwayat Abu Zar tadi. وَالرُّسُلُ كُلُّهُمْ Para Rasul kesemua mereka adalah ثَلَاثُمِئَةٍ وَبِضَعَةُ عَشَرٍ 300 dan juga بِضَعَةُ عَشَرٍ Bid'ah ini dalam bahasa Arab Angka 3 hingga 9 Jadi kalau Bid'ah itu asyar 13 hingga 19 313 orang hingga 319 orang Menjadi Rasul daripada 124,000 orang Nabi Maka 313 per 124K Banyak ke sedikit jumlah? Sedikit Makin lama makin sedikit Dalam kalangan Rasul pula Adakah mereka sama mulia di sisi Tuhan? Pun tidak sama juga. Sebab itu Allah membezakan. Dalam Quran, dalam surah Al-Baqarah, bila Allah kata, Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Demikianlah para rasul yang telah kami tafdilkan, kami berikan kelebihan ke atas sebahagian mereka, melebihi sebahagian yang lain. Minhum man kallam Allah. Ada dari kalangan mereka yakni Rasul Yang bercakap dengan Allah Disebut sebagai Kalimullah Iaitu Nabi Allah Musa Alaihi wa'ala Nabiina Afdolussalatu wassalam Wa rafa'a ba'dahum darajat Kata Allah Dan diangkat sebahagian mereka Sebanyak beberapa darjat. Sebab itu Ada sebahagian Rasul Yang diceritakan kisah mereka Kepada kita dan banyak yang tidak diceritakan. Bahkan kalau kita meneliti dalam Quran yang diceritakan ada berapa? Ada 25 orang Rasul sahaja yang diceritakan. Maka makin sedikit. Dan daripada 25 ini, kalau ditanya, siapakah yang bergelar Ulul Azmi Minar Rasul, berapa orang jumlahnya? Ada 5 orang sahaja. Nabi Muhammad Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim dan Nabi Musa alaihi wassalam. Maka makin lama makin sedikit. Dan daripada kelima rasul Musa, Isa, Nuh, Ibrahim, Muhammad yang paling baik adalah Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah kitab yang nak menceritakan tentang had apa nama Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad. Inilah dia yang kita kata khairil ibad, sebaik-baik manusia. Maknanya daripada manusia yang pertama, maknanya semua yang Allah cipta. Kemudian Allah pilih Nabi. Kemudian Allah pilih para Rasul. Kemudian Allah memilih hanya sekadar 25 Rasul diletakkan dalam Quran kisah mereka. Adanya 5 Rasul Ulul Azmi. Maka ini kita berada pada perbahasan fi hadi khairil ibad sebaik-baik manusia dan sebaik-baik hamba Allah. Jadi ini yang kita bahaskan. Sebahagian ulama berbeza menyatakan siapakah yang lebih mulia antara malaikat dan juga manusia? Malaikat dan juga manusia. Sebab kalau kita kata malaikat lebih baik tetapi jangan kita lupa yang Rasulullah dari kalangan manusia ke malaikat. Rasulullah manusia. Rasulullah bukan malaikat. Jadi kita ni tak perlu nak mensifatkan aku hari ni jadi malaikat kejap. Tak. Jadi manusia. Bersifat dengan sifat manusia. Tidak perlu untuk menjadi malaikat kerana malaikat ni lain perbahasan dia. Tapi kita In realitinya kita manusia dan ada tak manusia terbaik ada. Itulah dianya para nabi, itulah dianya para ulama yang mewariskan para nabi. Baik. Apabila kita kata begitu, maka ulama-ulama bahas mengatakan secara umum nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang terbaik melebihi para malaikat dan melebihi para manusia yang lain. Tetapi secara majoriti malaikat dengan kumpulan manusia, mereka lebih baik. Sebab malaikat ini disifatkan la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak melakukan atau maksiat kepada Allah terhadap apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Malaikat cakap suruh buat apa dia buat. Tapi manusia suruh salat dia tak salat. Manusia suruh puasa, berapa ramai orang tak puasa Ramadan. Manusia suruh buat zakat, dia tak bayar zakat. Jadi ini sifat perbezaan kekurangan kita. Macam mana kita nak tahu majoriti malaikat, kumpulan malaikat lebih baik dari kumpulan manusia. Berdasarkan sebuah hadis kursi. Kata Nabi SAW, Nabi meriwayatkan daripada Allah bahawasanya Allah berkata, Ana inda zanni abdi bih. Aku ni mengikut sangkaan hamba-ku terhadap aku. Maknanya kalau kita sangka baik dengan Allah, maka Allah mengikut sangkaan tersebut. Allah pun buat baiklah dengan kita. Tapi kalau kita ni memang sangka buruk je dengan Allah. Kita buat ni nanti jadi begini. Seolah-olah Allah akan menjadikan begitu bila kita buat demikian. Sangka buruk dengan Tuhan, tidak ada rasa sangka baik. Buat ni risau begini, buat ni takut macam ni, buat ni kesian. Jadi langsung tak ada husnul dengan Tuhan seakan-akan yang menguasai hidup kita ni bukan Tuhan. Sebab itu saya kadang agak kecewa dengan sebahagian manusia dalam kehidupan ini. Hidup penuh dengan ketakutan. Hidup penuh dengan kesedihan. Hidup penuh dengan nostalgia-nostalgia lama. Sedangkan hidup kita ni ke belakang ke ke depan? Ke depan. Tapi dia suka hidup dalam benda-benda yang lama yang menyedihkan. Sehingga kan benda ini memberi efek kepada orang sekeliling dan seumpamanya. Satu je penyakit. Kerana tidak ada husnuzan dengan Allah. Tidak ada sangka baik kepada Allah. Kita ni yang paling utama untuk kita sangka baik. Bukan dengan manusia sekeliling tapi dengan Allah terlebih dahulu. Sebab bila kita sangka baik dengan Allah, kita akan dapat kasih sayang Allah. Dan bila Allah sayang kita, baru orang sekeliling sayang kita. Kalau tidak, dia akan jadi, kalau satu jalan tu rosak, maka jalan-jalan sekeliling tu rosak. Bila dengan Allah sangka buruk, dua orang sekeliling pun akan benci, akan tak suka dan seumpamanya. Anak abdi abdibi, kata Allah. Aku ni di sisi sangkaan hamba ku kepada aku. Sangka baik dengan Allah. Biarlah buat apa pun, maka kita kata ini adalah aku sangka baik dengan Allah. Ni jadi gini dan Wa ana ma'ahu idza dzakarani dan aku bersama dengannya apabila dia mengingati aku. Sebahagian orang dia salah faham ayat ni. Dia ingat ma'iyatullah ni mesti Allah berdekatan bersebelahan dengan kita. Sebahagian cakap macam tu. Jadi dia kata, oh ini tanda Allah ni. Bila Allah dekat ni, so cerita kata Allah bertempat pula. Contoh dia kata. Ana ma'ahu iza zakaran. Lalu ulama-ulama salafus salih. Ataupun kita katalah Bahasa mudahnya Kalau kita bercakap telefon dengan mak kita Mak kita kata Oh kita kita pun mengadulah Kita ni ada masalah Dia pun kata tak apa Mak dekat dengan awak contoh Padahal dia duduk di kampung tu Apa dekatnya? 300 km Contoh Tapi dekat tu maksudnya Di kebersamaan dia dalam doa Kebersamaan dia dalam ingatan kepada kita Maka itu maksud ma'iyah kebersamaan Bukan semestinya dia dekat tu Maksud sebelah kita dah jadi ana ma'ahu idza zakarani kata Allah. Aku bersama dengan dia hamba-ku ini ketika dia ingat aku. Zikir kepada aku aku bersama dia. Wa idza zakarani fi nafsihi ataupun wa in zakarani fi nafsihi. Zakartuhu fi nafsi. Kalau dia ingat aku dalam diri dia aku ingat dia dalam diri aku kata Allah. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Kalaulah dia ingat aku dalam satu jemaah kumpulan, maka aku akan mengingati dia dalam kumpulan yang jauh lebih baik daripada mereka. Siapa kumpulan yang jauh lebih baik daripada mereka tu? Inilah para malaikat. Menunjukkan dari sudut malak, dari sudut kumpulan, kumpulan malaikat lebih baik daripada kumpulan manusia. Tapi dari sudut individu Rasulullah, Nabi lebih baik dan mulia berbanding para malaikat. Sebab itu Nabi ini disebut sebagai khairul ibad sebaik-baik hamba. Dan ibadullah ni banyak. Hamba-hamba Allah ni dari kalangan malaikat dan dari kalangan manusia itu sendiri. Kemudian kata Ibnul Al-Qayyim. Wal muradu bil ikhtiyari huna yang dimaksudkan dengan ikhtiar di sini yakni ikhtar wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar yang dimaksudkan dengan ikhtiar di sini adalah al ijtiba wal istifaa Ijtibak ni maksudnya pemilihan. Sebab itu ada kitab yang disebut Al-Mujtaba. Mujtaba ni adalah yang dipilih. Maknanya kalau kita kumpul hadis-hadis tertentu, kita letakkan dalam satu kitab. Kita namakan kitab tu Al-Mujtaba min al-Ahadis. Contohnya lah. Jadi Al-Ijtibak tu pemilihan. Al-Istifa pemuliaan. Sebab itu kadang Nabi disifatkan. Walaupun sebahagian ulama' menyatakan Al-Mustafa ni bukan nama Nabi. Memang ada yang kata Al-Mustafa ni bukan nama Nabi. Tapi kita katalah contoh. Al-Mustafa itu yang terpilih atau yang dimuliakan. Contoh kita kata Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Al-Mustafa. Muhammadin Nabi Al-Mustafa sebagai contoh. Maknanya yang istifa, yang terpilih, yang dimuliakan. Dan kata Ibnul Al-Qayyim, ikhtiar di sini adalah ikhtiar ba'dal khalq. yaitu proses pemilihan setelah Allah cipta. Dan ada konsep, ikhtiar ni terbahagi kepada dua, kata Ibnul Al-Qayyim. Al-ikhtiarul am, iaitu ikhtiar yang umum. Iaitu sebelum Allah cipta, Allah dah pilih dah. Sebab itu, ada seorang sahabat dia tanya Nabi, Ya Rasulullah, Mata kunta nabiyan, Wahai Rasulullah, bila kamu ni menjadi Nabi? Maka Nabi kita jawab, Kuntu nabiyan wa adam baina ruhi wal jasad. Aku ni jadi Nabi dah ketika mana Adam masih berada antara roh dan juga jasad. Yang ni ijtiba qabla al-khalq. Yang dari sudut penetapan di lauhul mahfuz. Sebelum Adam itu diciptakan sepenuhnya pun, Nabi dah ditetapkan untuk menjadi Nabi dalam lahul mahfuz. Karena kita tahu maqadirul khalq, takdir setiap makhluk ni, telah ditetapkan 500 ribu tahun sebelum diciptakan langit dan juga bumi. Jadi sebab itu Nabi kata, Kuntu nabiyan wa adam bainar ruhi wal jasad. Jadi ini ikhtiar al-am. Iaitu sebelum makhluk diciptakan. Tetapi ada ikhtiarul khas iaitu setelah makhluk-makhluk diciptakan, maka ada pemilihan al-ikhtiaru ba'dal khalq. Allah pilih selepas Allah cipta. Yang dimaksudkan di sini, dia kata, ikhtiar kalau sebelum diciptakan, pemilihan sebelum ciptaan ini, a'am wa asbaq, lebih umum dan lebih dahulu. Wa haza'a khas iaitu ikhtiar selepas diciptakan, wa huwa muta'akhir. فهو اختيار من الخلق. كمديا كتب ابن القيم: "وإذا تأملت أحوال هذا الخلق، أبو بلا ليتي كأداء كأداء مخلوقيني، رأيت هذا الاختيار والتخصيص فيه دالا على ربوبيته تعالى ووحدانيته وكمال هكمته وعلمه وقدرته". كالوكتيني تأمل. taamul ini maksudnya teliti maknanya melihat dengan teliti kepada keadaan-keadaan makhluk maka kita akan melihat ikhtiar dan juga takhsis kenapa disebut takhsis takhsis ini adalah hakikatnya mengkhususkan tetapi secara tak langsung sesuatu itu bila dia lagi dikhususkan maka dia jadi apa special istimewa sebab itu, kalau kita nak terjemah special guest dalam bahasa Melayu, tetamu-tetamu apa? VIP itu very important person still in English. Tapi saya tanya terjemahan dalam bahasa Melayu. Tetamu-tetamu istimewa itu boleh dipahami dengan makna yang lain, istimewa dari sudut Istimewa ni kadang oh, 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 kanak-kanak istimewa dia ni. Boleh dipahami. Tetamu apa? Tetamu-tetamu khas. Sebab apa khas? Dia ada taksis special. Jadi sebab itu kalau contoh mutakhasis, maknanya orang yang ada speciality dalam bidang tertentu. Iaitu ada kepakaran. Jadi sebab itu, secara tak langsung, ikhtiar adalah taksis. Bila berlakunya ikhtiar, berlaku taksis. Maknanya bila Allah pilih, dia istimewa. Ha, maknanya kalau orang tanya, bila Allah pilih Nabi berbanding kita, maka ini menandakan Nabi lebih istimewa ke kita istimewa lagi? Ha, kita katakan Nabi lebih istimewa. Dari sudut, Nabi lebih special dan dimuliakan. Baik, jadi ini kita katakan ataupun kata Ibnul Al-Qayyim. fi dalan ala rububiyyati atapun dalal ala rububiyyatillahi ta'ala wa wahdaniyah bila Allah pilih ini menggambarkan rububiyah Allah menggambarkan apa menggambarkan rububiyah Allah kita ada perbezaan utama utama antara al-uluhiyah dan juga ar-rububiyah al-uluhiyah dan ar-rububiyah apa beza antara al-uluhiyah dan ar-rububiyah? Kita kata contohlah. Ini semua tauhid. Yang disebut tauhid ar-rububiyah, tauhid al-uluhiyah, tauhidul asma'i wa sifat. Ini tiga tauhid yang utama. Kalau al-uluhiyah kita mentauhidkan Allah dalam erti kata ifradullah, mengesakan Allah. Tetapi ar-rububiyah juga membawa erti kita ifradullah mengesakan Allah juga sebab semuanya tauhid dan tauhid itu esa. Kul huwallahu ahad. Tauhid itu esa, tunggal. Jadi bila kita kata tauhid al-uluhiyah dan tauhid ar-rububiyah, kita nak mengesakan apa dalam al-uluhiyah dan kita nak mengesakan apa dalam ar-rububiyah? Al al-uluhiyah ifradullah bi af'alil makhluq. Itu uluhiyah kita mengesahkan Allah melalui perbuatan kita sebagai makhluk. Seperti berdoa. Seperti bertawakal. Seperti apa semua ibadat, maka itu tauhid uluhiyah. Itu tauhid uluhiyah. Tetapi ar-rububiyah pula, ifradullah bi-af'alil khaliq. Tadi ifradullah bi-af'alil makhluk. Yani ifradullah bi-af'alil khaliq kita mengesahkan Allah dengan perbuatan Allah. Maknanya Allah maha mencipta, Allah maha melakukan ikhtiar. Melalui konsep ni. Sebab kalau contoh, kita lihat contoh. Macam mana Nabi menjadi Nabi? Hakikatnya, sebelum Allah pilih jadi Nabi, Allah ciptakan Nabi terlebih dahulu. Jadi selepas Allah cipta, Allah pilih. Jadi ikhtiar ba'dal khalq. Dan ikhtiar ini pasti ada hikmahnya yang tersendiri. Kerana apa? Siapa yang ikhtiar ini? Yang ikhtiar ini adalah Allah. Ikhtiar ini af'alullah. Min af'alillah. Antara perbuatan Allah. Maka pasti bila kita tengok ni, maka oh. Antara cara kita beriman dengan rububiyah Allah, semua aja yang Allah buat, maka kita kata ini adalah baik. Yang ni kita ber, beriman. Itu beza uluhiyah dengan rububiyah. Batu uluhiyah ni kalau macam bab doa, kalau macam bab salat, kalau macam bab sembelihan, kalau macam bab tawakul, kalau dalam macam bab macam-macam lagi, semua itu adalah ibadat yang khusus kepada Allah tapi daripada perbuatan kita. Adapun rububiyah daripada perbuatan Allah. Allah Maha mencipta, Allah Maha apa nama memberikan rezeki, Allah menurunkan hujan, Allah sekian dan sekian. Kemudian kata penulis kitab lagi rahimahullah wa wahdaniyatih dan kita dapat melihat sifat ketunggalan Allah dan keesaan Allah. Wa kamali hikmati. Dan bertapa sempurnanya hikmah Allah dalam setiap pemilihan yang Allah lakukan. Kita sebenarnya, apa yang berlaku contoh pada pribadi Nabi, semua ada hikmah dia. Kenapa Nabi maknya meninggal semasa kecil? Kenapa Nabi ayahnya meninggal sebelum beliau atau baginda dilahirkan? Kenapa Nabi dibesarkan oleh bapa saudara? dan datuk sendiri. Dan kenapa Nabi contoh anak-anak anak-anak le, lelaki Nabi tidak kekal dewasa sehingga mati. Sebaliknya meninggal semasa kecil. Kenapa contoh Burak tidak dikekalkan sehingga hari ini? Semua ni pasti ada hikmah. Kalau tidak nanti orang nak jual minyak minyak Burak macam orang jual minyak top Untuk kegunaan-kegunaan tahap apa, kegunaan yang kita tak pernah dengar pada zaman dahulu. Asal balik mesinnya nak beli minyak dok. Tak tahu apa tujuan. Ha, tetapi kita lihat bahawa nanti bujur tak ada orang kata tidak jualnya pula minyak buruk. Nanti ada pula artifak atau pameran di museum contoh negara ini. Apa nama? Inilah sebenarnya Dok punya kaki contoh. Jadi benda-benda ini saya minta maaf buruk-buruk punya punya kaki. Jadi ini maka kita katakan bahawasanya pasti ada hikmah di sebalik sebalik hal tersebut. Supaya apa sebagai contoh? Setiap orang contoh dia kata, aku ni ada masalah. Apa masalah? Yelah kau tak apalah, mak ayah kau dah membesarkan kau dengan baik sehingga dewasa. Aku ni mak aku meninggal waktu kecil. Macam mana aku nak berjaya? Eh tu Nabi tu. Mak dia meninggal waktu kecil, berjaya jadi dia mentadbir dunia. Sampai sekarang kekal ajaran dia. Kalau kita buat ajaran baru pun esok lah orang tak ikut dah. Betul tak? Kalau kita buat ajaran baru, esok pula tentu orang ikut. Tapi Nabi sampai 1400 tahun lebih ni orang ikut. Ramai juta pengikut dia Agama nombor dua paling besar dunia Agama Nabi Muhammad Pada hari inilah Jadi kita tengok Sedangkan nak dibandingkan dengan Kristian Contoh pun kalau mengikut Nabi Allah Isa Jauh lagi Tapi Kristian nombor satu Tapi Islam makin berkembang Nombor Nombor dua Agamalah dari sudut Bukan dari sudut kebenaran Nanti orang kata agama Kristian lebih benar pula Baik Jadi kita nak lihat Bahawasanya ada hikmah Di setiap perkara yang berlaku pada pribadi Nabi alaihi salatu wasallam wa ilmihi wa qudratihi wa anna Allahu allazi la ilaha illa fala lahu yakhluqu ka khalqi wa yakhtaru ka ikhtiyari ini kerana Allah yang mana Tuhan yang tidak ada Tuhan selainnya dan tidak ada sekutu baginya menciptakan seperti mana ciptaannya dan memilih sebagaimana pilihan dia bukan menciptakan seperti kita ciptakan dan bukan memilih seperti kita memilih Tuan-tuan, manusia boleh cipta ke tidak? Boleh cipta. Ini disebut invention dan seumpamanya. Maknanya kita ada ciptaan-ciptaan kita. Ada orang dicipta jam, ada orang dicipta jamban. Contoh. Jadi kita nak kata ini masing-masing ciptaan-ciptaan manusia. Tetapi ciptaan manusia dengan ciptaan Allah sama ataupun tidak sama. Kita kata tak sama. Dulu pada tahun lebih kurang 80-an kita ambil contoh. Malaysia ini memulakan projek kereta nasional yang pertama apabila kita mencipta proton yang dinamakan sebagai proton saga itu. Kemudian selepas saga beberapa tahun datang pula wira. Tonton cuba tanya apa perasaan orang mula-mula pakai kereta proton saga waktu hari itu. Dia rasa, "Huh, aku pakai saga orang lain tak tahulah pakai kereta apa dia." Naik motor je kot. Kemudian tak sampai beberapa tahun bila keluarnya proton berikutnya, proton wira kita katakan sebagai contoh. Orang yang pakai wira ni dia kata, "Oh, saga tak main dah sekarang ni. Aku ada wira." Ha, ada apa dia? Contoh. Tak lama selepas wira keluar datang pula wajah. Wajah kata, "Aku wajah." Ha, ada apa dia? Wira. Alah, wira ni lama dah. Aku pun tak pakai dah. Bila lepas keluar wajah, keluar pula perdana maka perdana lagi aku lagi gah atas jalan raya semua menteri guna aku contoh mana ada menteri guna wira jadi kita lihat bahawasanya nampak ini ciptaan siapa ni ciptaan manusia ciptaan manusia ni dia terkait rapat bila perginya masa beberapa tahun kadang seminggu je atau sepulan ataupun setahun tapi orang dah mula nampak kekurangan dan kelemahan. tapi adakah satu makhluk Allah yang macam tu kita tidak jumpa contoh dulu orang kita dia guna handphone macam mana keadaan handphone tu? Ada jenis handphone besar. So, kita tengok Allah. Besar telinga tuan-tuan. Lagi besar daripada telinga. Ha, jadi kadang yang dia boleh type begitu macam tapi dia boleh cakap. Sampai orang kata balik anjing pun mati anjing. Tak tahu lah tak kuat, kuat benar lah handphone tu. Tapi dia kata bahawasanya itu dulu-dulu. Kemudian datang handphone yang kecil sikit. Sekarang ni nipis dah handphone masing-masing. Dah adalah sebab kenapa handphone tu nipih. Supaya tak terlondih lah seluar nanti. Kalau letak dalam seluar macam mana kalau handphone tu berat? Ha, jadi ni pun di antara inovator pun dia fikir juga benda-benda ni. Jadi kita nak tengok bahawasanya makin lama makin kecil, makin lama makin canggih. Dulu ingat senang ke nak ambil selfie ni tuan-tuan? Saya tak saya tak teringat zaman saya belajar dulu saya guna WhatsApp banyak sangat. Sebab dulu-dulu pun tak ada banyak WhatsApp sangat lagi. Saya rasa kurang lah macam tu. Ada kot. Tapi saya jarang lah saya tengok macam nak apa video call. Saya video call pun Skype je belajar kat Jordan dulu. Guna Skype. Tak, sekarang ni ada ke orang guna Skype lagi? Tak tahu lah kan. Jadi macam lama dah tak guna. Jadi benda-benda ni sebab apa? Sebab ini ciptaan-ciptaan manusia. Jadi tetapi Ibnu Qayyim kata ia khluqu ka khalqi. Allah cipta ni dengan ciptaan Allah. Tuan, tuan zaman Nabi dulu, matahari ada tak? Ada. Matahari kita yang ada sekarang ni sama tak? Adakah kita pernah benci tengok matahari tuan-tuan? Ataupun kita pernah kita kata Allah lama sangat dalam matahari ni tukarlah. Ada ke kita pernah kata begitu? Contoh kita lihat bulan di langit. Ada kita kata, "Eh, tengok bulan ni aku rasa macam kecil-kecil lu pun dah tengok dah dah tu tu rasa macam buruk benar pula bulan." Ada ke kita kata sebab aku dah dah 70 tahun rasa macam buruk pula tak rasa lawa je tengok. Rasa macam cantik je pemandangan indah je kalau kita tengok bulan terang. Sebab apa? Ni Allah cipta. Beza. lah kalau kita kata contoh mudahnya. Bukan tak payah banding bulan, tak payah banding apa nama matahari atau bintang atau pelangi. Tengok ayam ni sudah. Siapa cipta ayam? Kita kata ayam ni ciptaan Tuhan sama macam haiwan-haiwan yang lain. Ayam ciptaan Allah. Tapi manusia ni kita kita pun tak ada apa nama rasa tak suka kepada ayam. Walaupun kita duk kadang bila ayam kokok kita sebelum diangkat paruh tu kita baling batu tak sempat dia kokok. Tapi itu bukan tanda kita benci dia. Kita suka kacau dia contoh. Tetapi kita nak kata bahawasanya ayam ni kita still makan, kita silap apa maknanya kita tak pernah memusuhi ayam sebagai satu bangsa yang seakan akan mencemarkan maruah hidup kita sebagai manusia ni menunjukkan bahawasanya ini ciptaan-ciptaan Allah yang tidak menimbulkan apa mesti ada hikmah dan ada peranannya masing-masing kalau tengok ayam saya kadang fikir banyak benar jasa ayam dalam diri manusia ni. tapi kita je tak apa nak nak fikir sangat baik wa yakhtaru ka dan manusia bila manusia uh, Allah bila Allah pilih Allah pilih dengan pilihan Allah Bukan pilihan kita Manusia pilih Dia pilih Cuba tengok manusia pilih baju raya tuan -tuan. Dia pilih baju raya untuk satu family Caya dalam family tu ada tujuh orang, lapan orang Bukan semua setuju dengan warna tu Betul tak? Sebab ikhtiar dia tak meliputi semua dan tak boleh cukup dengan semua orang. Tetapi ikhtiar Allah ni lain. Ikhtiar Allah semua kita reda. Allah pilih macam. Allah pilih hari Jumaat, Allah pilih sebagai yang terbaik, Allah pilih bulan Ramadan sebagai bulan puasa, ada sebabnya sentuh tu. Jadi ikhtiar Allah, ikhtiar yang terbaik. Wa yudabbiru katadbirihi. Allah mentadbir dengan takbiran Allah. Fahadha al-ikhtiyar wat-takhsisul mashhud asaruhu fi hadzal alamin min a'zami ayati rububiyyatih. Saya minta maaf. Min a'zami ayati rububiyyatih. Ini adalah ikhtiar dan pengkhususan yang mana kesan-kesan daripada pemilihan-pemilihan ini yang mana Allah pilih yang terbaik ini semua disaksikan oleh seluruh alam sebagai antara tanda yang paling besar akan sifat rububiyah bagi Allah. Sebab Allah yang cipta, Allah yang pilih. Wa akbar syawahid wahdaniyatah atapun wa akbar syawahid wahdaniyatih inilah sebesar-besar petanda-petanda akan sifat wahdaniyah bagi Allah sifat keesaan Allah dan banyak kita nak lihat kenapa Allah bersifat dengan sifat esa sebab kita selalu diberikan contoh perumpamaan kalau dalam satu bahtera atau kapal dimiliki dua nakhoda Walaupun sama manusia daripada negeri yang sama tetapi percayalah mereka susah nak membuat satu keputusan yang yang terbaik Susah nak buat satu keputusan yang yang terbaik Tetapi so itu Quran sebut walau anna had apa nama uh, afala yata alquran walau kana min inda ghairi allahi la wajadu fihi ikhtilafan katira kalau quran ni datang daripada selain allah nescaya kita akan jumpa banyak percanggahan dalam quran mudah kata ibnu al-qayyim wasifat kamali wa sidqi rusuli fanushiru fihi ila shay'in yasiru yakunu munabihan ala ma wara'ahu dallan ala ma siwa jadi inilah yang kita akan cuba tunjukkan perbahasan-perbahasan ini supaya bila kita cerita tentang petunjuk Nabi sebagai khairil ibad, kita nampak Allah sebagai sebaik-baik pencipta dan sebaik-baik yang melakukan pemilihan. فَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ Ibn Al-Qayyim disyarah lagi. Allah menciptakan langit-langit sebanyak tujuh lapisan. فَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ سَبْعَانِ Allah cipta tujuh langit. Fahkharul uliyya minha maka Allah memilih langit yang paling tinggi, fajalha mustaqar al mukarrabin min malaikatih. Maka Allah menjadikan langit yang paling tinggi itu sebagai tempat menetapnya golongan-golongan yang dekat dengan Tuhan dari kalangan para malaikat Allah. Ini yang kita sebut malaikatuhu al mukarrabin, malaikat-malaikat Allah yang dekat dengan Tuhan. Ada tak malaikat yang dekat dengan Allah? Jawapannya ada. Macam mana kita tahu? Kerana hadis jelas sebut begitu. Saya ambil contoh dalam hadis bila Nabi SAW kata, Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah. Tidak berhimpun satu kaum dalam satu rumah daripada rumah Allah. Itu apa dia? Masjid. Yatluna fiha kitab Allah. Dia baca Quran. Wa fi ma bainahum dan saling tadarus Quran. Illa nazalat alaihi musakina ketenangan akan turun. Wahsyiat humur rahmah rahmat Allah akan diselubungi kepada mereka itu. Wahfat humul malaika para malaikat akan menebarkan sayap sayap. humullahu fi man ainda. Allah akan sebut nama mereka nya terhadap golongan yang berada di sisi Allah. Siapa dia? Malaikat. Ini yang kita kata al-muqarrabuna minal malaikah malaikat yang dekat wazaqarahumullahu fi man indah sebab itu kata ulama-ulama sebagai contoh seperti kata Sultanul Ulama Izuddin Ibnu Abdissalam rahimahullah Izuddin Ibnu Abdissalam bila bab beliau mensyarahkan berkaitan dengan selawat rasul kepada uh, saya minta maaf selawat Allah kepada rasul kita tahu Allah berselawat ke tidak kepada nabi Allah selawat innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi jadi Allah selawat ke atas nabi dan kata Sultanul Al Alama Izzuddin Ibn Abdul Salam dalam kitabnya Maqasidul Saw. Dia kata selawat Allah kepada Nabi ni adalah Yazkuruhu indahu fil mala'il a'la. Yazkuruhu indahu fil mala'il a'la. Allah sebut nama Nabi di sisinya dalam kalangan malaikat yang tertinggi. Jadi di mana letaknya malaikat yang tertinggi ini atas langit yang pertama. Iaitu langit yang paling paling tinggi sekali. Sebab itu masa saya belajar dahulu kita belajar dalam silibus al-azhar disebut dalam silibus subjek tauhid dalam ketika saya ambil stam sijil tinggi agama Malaysia pada tahun 2010 yang lepas maka disebutkan dalam kitab itu annal malaikata maskanuhumus sama Sesungguhnya para malaikat ni tempat tinggal mereka adalah di di langit, di atas langit. Okey. Sebab itu dalam Quran pun ada ayat ya khafu rabbahum min fawqihim. Mereka yakni para malaikat takutkan Tuhan mereka daripada atas mereka. Ya khafuna rabbahum min fawqihim. Ini antara dalil menunjukkan ketinggian Allah mengatasi para malaikat. Baik. Banyaklah ribu dalil kau ikut kan. Kemudian kata penulis kita, وَخْتَصَّهَا بِالْقُرَبْ مِنْ كُرْسِيِّهِ وَمِنْ عَرْشِهِ Dan dia mengkhususkan para malaikat ini dekat dengan kursi Allah. Kursi ini terjemahan dalam bahasa Melayu apa dia? Ha? Kerusi ya? Cuma ada baru ni ada orang timbulkan, dia kata ayat kerusi. Orang kita dia jadi kata apa ini penghinaan kepada ayat Quran apa semua. Tak, kursi ni kerusi lah. Betul lah. Cuma mungkin sensitif ke orang kita ni. Orang kita sensitif je baca tak orang oh, ayat kursi tu. Tapi dia sensitif. Kita kita tak sebenarnya kerusi tu, kursi tu kerusi tu kursi, tu, kursi lah sama aja. Dia cuma dia kursi Allah. Sama juga macam kalau orang kata saya baru lepas menghafal surah lembu. Boleh tak? Apa dia surah lembu? Surah Al-Baqarah contoh. Ada surah semut, ada surah lebah. Tapi orang kita dia tak boleh. Eh, apa mana ada surah lembu? Al-Baqarah. Ya, dia tak baca Baqarah pun. Tapi yang penting dia sensitif. Baik. Tetapi kita tengoklah tuan-tuan. Sebenarnya ini sekarang isu terjemahan. Tak ada isu sangatlah. Jadi, Allah pilih langit nombor satu tu. Dekat dengan kursi Allah. Dan dekat dengan arash Allah subhanahu wa ta'ala. Wa askanaha man syaa min dan Allah menetapkan sesiapa sahaja yang Allah nak di tempat tersebut iaitu di kalang, di langit yang tertinggi itu. Falaha maziyah ada keistimewaan wa fadl ada kelebihan ala sa'iri samawat. Langit yang pertama nak compare dengan enam langit yang lain itu tidak sama. Kenapa? Kata Ibn Al-Qayyim, Kalaulah tidak lam yakun illa kurbuha minhu tabaraka wa ta'ala. Kalaulah tidak kerana dekatnya dia dengan Allah pun, maka itu pun telah menjadi satu keistimewaan yang utama. Tapi ada banyak lagi lah keistimewaan. Langit yang pertama. Wa min haza subhanahu jannatal firdausi ala sa'iril jannat. Allah cipta banyak syurga. Tapi Allah tafdilkan syurga apa? Sebagai yang terbaik. Syurga al-firdaus. Sebab itu kata Nabi dalam hadis Al-Bukhari Idza sa'altumullah fas'aluhu al-firdaus. Apabila kamu minta kepada Allah fas'aluhu al-firdaus, mintalah syurga, apa? syurga firdaus. Saya tak nak panjang lebar mengbahas illahi lastul firdausi ahla itu. Tetapi yang penting kita doa kepada Allah supaya Allah kurniakan kita syurga firdaus. Baik. Doa kepada Allah. Tapi Nabi bila Nabi kata gitu, Nabi tak cakap kosong. Nabi tak Nabi tak terhenti iza sa'altumullah fas'aluhu fil daus tapi Nabi bagi sebab. Nabi kata fa innaha awsatul jannah wa a'laha. Awsat di sini nak terjemah sebagai apa? Awsat ni biasa orang kata tengah. Tetapi jadi terjemahan dia tak tepat. Kerana sesungguhnya syurga Firdaus adalah syurga yang tengah dan yang paling tinggi. Apa pula? Kejap kata tengah, kejap kata tinggi. Yang mana satu betul? Awsat di sini maksudnya yang terbaik. Pernah dengar tak istilah al-wasatiyah? Wasatiyah pertengahan ke yang terbaik? Hah? Sebenarnya yang terbaik. Sebab kalau kita kata pertengahan, bukan semua yang berada di tengah tu bagus. Macam kita bagi perumpamaan tiga orang perempuan sebagai contoh. Seorang perempuan, dia free hair. Tapi dia pakai baju kurung. Yang tengah-tengah ni Apa nama Saya tak Seorang ni pakai tudung labuh Pakai jubah apa semua Purdah pun pakai Sarung tangan Sarung tangan pun pakai juga Orang kata fully tutup lah Fully covered Yang tengah-tengah ni Dia tak pakai tudung Pakai baju kurung Yang satu lagi ni Pakai skirt Pakai baju dengan pendek Kalau kita ambil konsep pertengahan Kita nak ikut yang mana Yang, yang kata yang pertengahan tu Daripada seorang ni Selalu over uh, apa nama tutup yang kawan ni terlalu over terdedah kita ambil yang pertengahan kita tak payah pakai tudung tapi kita pakai baju kurung je lah baju kebaya ke contoh itu sebab itu salah faham konsep pertengahan yang dimaksudkan dengan pertengahan al-wasatiyah adalah yang yang terbaik maknanya yang terbaik ini tak semestinya macam tu jadi dalam tiga kategori wanita ni tadi yang terbaik yang mana agak-agak yang pertama ni tadi yang pertama yang kedua, yang ketiga ni sebab ada kekurangan-kekurangan yang tersendiri. Jadi nampak tak semestinya sebab itu kayu ukurnya dalam wasatiyah ni adalah Quran dan dan sunnah. Bukan apa yang kita kata ni pertengahan ni yang baik dah. Maknanya bukan semesti yang berada di tengah tu baik. Ha, jadi al-wasatiyah adalah al-khairiyah yang baik. Bukan masjid khairiyah gombak. Tapi ini al-khairiyah yang disuruh wasatiyah yang ke kebaikan. Jadi minta dan dan syurga Firdaus adalah syurga yang paling yang paling tinggi. Itu jadi kita minta syurga Firdaus. Dia kata jannat Allah tafdilkan melebihkan jannatul al firdaus ala sairil jannat wa takhsis wa bi an ja'ala arsyahu saqfaha. Dan arash Allah adalah bumbung kepada syurga Firdaus. Itu yang kata Ibnul Qayyim. Kemudian yang terakhir sebelum kita tutup. Wa min antaranya lagi dalam bab pemilihan Allah ni. Ikhtiaruhu minal malaikah al-mustafaini minhum ala sa'irihim ka Jibril wa Mikail wa Israfil. Antaranya lagi Allah memilih malaikat-malaikat yang dimuliakan berbanding malaikat-malaikat yang lain itu antara malaikat yang paling mulia adalah Jibril, Mikail, Israfil. Sebab itu ada dalam hadis Nabi kata Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil. Jadi tiga tiga nama malaikat ni disebut dalam dalam hadis dan juga dalam beberapa riwayat yang lain. Wa kadzalika ikhtiyaruhu subhanahu lil anbiya min waladi Adam alaihi wa alaihi musallat wa salam wa ikhtiyaruhu ar-rusul minhum wa ikhtiyaruhu ulil Azm minhum wa ikhtara minhum al khalilain Ibrahim wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ini yang kita sebutkan sebentar tadi Demikian Allah memilih dari kalangan manusia itu para nabi dari kalangan anak-anak Adam yang Allah cipta Kemudian Allah pilih dari kalangan Nabi-Nabi itu, dari kalangan mereka adanya Rasul-Rasul. Dan dari kalangan Rasul-Rasul adanya Allah pilih Ulil Azmi. Daripada Ulil Azmi, Allah pilih dua Khalil. Khalil yang pertama adalah Ibrahim. Khalil yang kedua adalah Nabi kita Muhammad alaihissalatu wassalam. Khalil ni khullah. Khullah ni yang mempunyai hubungan yang begitu rapat. Mereka kasih terjemahan. Dan Nabi pernah sebut "Lau kuntu muttakhidan khalilan khalil." Kalau aku ni boleh pilih seorang menjadi sebagai khalil, nescaya aku akan pilih Abu Bakar sebagai khalil nah, tetapi Nabi kata ukhuwah fillah kata, ukhuwah Islamiah. Itu persaudaraan sahaja. Jadi saya rasa cukuplah sekadar itu kerana kita pun telah satu jam perbahasan pada malam ini. Kita pun sebenarnya kena ingat bahawasanya setiap sesuatu pun ada tempoh dia yang terpilih juga kan setiap masa-masa tu pun ada waktu-waktu yang terpilih ada masa tu kita pilih untuk tidur ada masa kita pilih untuk mendengar kuliah jadi saya rasa sampai dah masa berehat kita ni ha, jadi saya rasa cukup sekadar itu insyaAllah kita akan sambung dalam kuliah 2 minggu lagi sekiranya Allah panjangkan umur kita bersama Aku luma sami'atum wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.